Perdana Menteri melakukan lawatan kerja sehari di Parlimen Pulai dan Bandaraya Iskandar Puteri. Datuk Seri Anwar Ibrahim berkesempatan meluangkan masa menikmati sajian tengah hari bersama pengunjung Medan Selera Taman Cempaka selain menyantuni penduduk di sana. Mengiringi beliau, Menteri Besar Johor Datuk Un Hafiz Ghazi dan calon Pakatan Harapan Parlimen Pulai Suhaizan Kayat. Seterusnya, Perdana Menteri ke Masjid Jami Ar-Rahman, Taman Dahlia untuk menunaikan solat Jumaat.